Assalamualaikum, cikgu. Saya ayah dan Denny. Cikgu ni berapa banyak cikgu nak kasih kerja sekolah? Melampau-lampau cikgu ni kasih kerja sekolah. Ya cikgu kasih yang lepas tak habis lagi, cikgu hantar-hantar lagi. Saya dah tak kasih anak saya buat kerja sekolah lagi. Tapi saya kalau tahu saya naik anak saya naik sekolah, kalau cikgu marah ke cikgu apa-apa dekat dia, cikgu jaga. Saya tak kira kali ni. Melampau-lampau lah cikgu kasih kerja sekolah. Ingat anak saya tu robot ke apa? Lagi satu, cikgu pesan dengan cikgu-cikgu lain. Jangan hantar-hantar kerja sekolah berapa banyak pun cikgu nak hantar. Mentang-mentang ada cuti, kerajaan bagi cuti, cikgu hantar melambat-lambat kerja sekolah. Cikgu ingat anak saya ni apa? Tak payah nak duduk diam. Ada je kerja sekolah.